Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK akan mengadakan program Wacana Bestari bagi memerangi jenayah cyber di negeri ini. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, program yang akan melibatkan kolaborasi daripada beberapa agensi seperti Polis Diraja Malaysia PDRM, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM, Majlis Pembangunan Sosial MPS Sarawak dan Bank Negara Malaysia itu diadakan melihat kepada kes penipuan yang berlaku setiap hari. Kalau kita baca akhbar tiap-tiap hari, mesti ada orang, mesti ada berita tentang mangsa scam. Jadi kami telah buat keputusan akan mengadakan program, apa nama tajuk program tadi? Wacana Bestari menangani jenayah siber. Bahasa Malaysianya siber, bahasa Inggerisnya cyber, okay. Jadi kita akan bekerjasama, iaitu pihak MPS, Majlis Pembangunan Sosial di bawah kementerian, bersama dengan Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak di bawah kementerian juga, bersama dengan pihak PDRM, kemudian pihak Bank Negara, SKMM juga. Kita akan bekerjasama untuk mengadakan program ini dan mesyuarat memperincikan program ini akan diadakan pada 17 Julai ini nanti. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Wanita dan Keluarga Sarawak MWKS di Wisma Wanita di sini pada Isnin. Fatimah mendedahkan mengikut statistik, nilai penipuan wang bagi rakyat Sarawak sahaja telah mencecah RM125 juta ringgit dari tahun 2021 hingga 2022, manakala di seluruh Malaysia pula mencapai jumlah yang lebih tinggi. Ujar beliau, wang yang diraih secara susah payah oleh individu untuk simpanan hari tua maupun untuk kegunaan kecemasan lenyap begitu sahaja, ekoran menjadi mangsa penipuan pihak tidak bertanggungjawab. Sehubungan itu katanya, pihaknya berasa terpanggil untuk mengadakan program kolaborasi berkenaan bagi menangani isu ini yang bukan hanya tertumpu kepada jenayah penipuan tetapi jenayah cyber secara keseluruhannya. Dengan sebab itu, kita terpanggil bahawa sudah tiba masanya kita mengadakan satu kolaborasi bersama pihak-pihak yang pihak-pihak seperti PDRM, SKMM, kemudian pihak bank, Bank Negara juga. Kita berkolaborasi untuk menangani isu ini, isu jenayah siber ni, jenayah siber. It can be scam, it can be so many other things. Dikategorikan di bawah jenayah siber ini nanti. So kita nak elakkan, kita nak objektifnya ialah kita hendak memberi pendidikan kepada kumpulan sasaran kita supaya mereka dapat mengelakkan diri menjadi mangsa kepada jenayah siber ini, khususnya scam. Ikut kami, saya baca e-akhbar, News Sarawak Tribune dan Suara Sarawak di telefon pintar. Register free app STSS e-paper now!